بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ارزقنا يا ربنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهام الملائكه المقربين في عافيه يا ارحم الراحمين اللهم علمنا التاويل وفقهنا في الدين واهدنا الى سواء السبيل Ya Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada sekalian pelajar-pelajar dan juga jemaah Masjid Al-Makmur. Jadi saya akan sambungkan pelajaran tauhid kita iaitu insya-Allah saya akan sambungkan daripada muka Aa, daripada muka 99, nah ha, itu bab ketiga sifat-sifat yang mustahil atas Allah Taala dan hurayannya. Jadi pada pelajaran yang lalu dalam bab satu kedua telah kita menerangkan bahwasanya Allah Taala itu wajib bersifat dengan sifat-sifat 20. Yaitu bersifat dengan sifat nafsiah yang mana ia sifat wujud Kemudian bersifat dengan sifat-sifat salbiah yaitu qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis Qiyamuhu ta'ala bi nafsihi Awadan ah, wahdaniyah ha? Qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis Qiyamuhu ta'ala bi nafsihi Dan wahdaniyah Itu lima sifat dan seterusnya sifat-sifat ma'ani iaitu kudrat, ilmu, hayat, sama, uh, haya basar dan kalam. Dan kemudian sifat-sifat ma'ani iaitu kaunu, qadiran, muridan, uh, aliman, hayan, samian, basiran dan mutakalliman. Jadi sifat-sifat yang 20 ini adalah menunjukkan bahwasanya kita percaya kepada Allah Subhanahu taala yang mana Allah taala bersifat dengan sifat-sifat itu dan sifat-sifat itu adalah khusus kepada sifat-sifat Allah taala yang mana manusia semuanya tidak tidak mampu ataupun tidak boleh bersifat-sifat dengan sifat-sifat Allah taala kerana apa yang uh, Allah taala Mempunyai sifat-sifat itu adalah sifat-sifat yang uh, Mengatasi sifat-sifat manusia Walaupun sama maknanya Artinya seperti mendengar misalan Manusia pun mendengar Tapi tak sama dengan uh, Allah Ta'ala yang mendengar uh, Melihat, begitu berkata-kata Semua tak sama dengan manusia Begitulah juga tentang kudrat, keradat, ilmu, khayat Semua tak sama uh, Tentang kuasa Tuhan tentang kehendak Tuhan, tentang ilmu Tuhan dan tentang kehidupan Tuhan. Tidak sama. Artinya berlainan. Dan berbetulan lah sebagaimana berlainannya yang kita katakan pada sifat salbiah iaitu mukhalafah. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Artinya Allah Ta'ala menyalahi dengan segala benda yang baru ataupun makhluk-makhluknya. Kerana makhluk-makhluk itu adalah makhluk yang baru. Jadi itulah dia tentang sifat-sifat Allah Taala. Jadi kita dalam mengenali Allah Taala, kita mesti mengetahui sifat-sifat itu yang mana uh, yang dikatakan Tuhan begitulah sifatnya. Kalau tidak ada sifat macam itu bukan Tuhan. Artinya sifat manusia yang mati bukan Tuhan, di manusia yang lemah bukan Tuhan, manusia yang uh, pendengarannya uh, terbatas, penglihatan yang terbatas bukan Tuhan. Manusia yang bercakap dengan suara bukan Tuhan ha, Begitulah seterusnya Jadi sekarang kita beralih kepada sifat yang mustahil Kerana hukum akal itu terbagi pada tiga ha, Hukum wajib, hukum mustahil dan hukum harus Hukum yang wajib maknanya mesti Sesuatu yang tidak boleh lepas Dia mesti berlaku Itu makna wajib Bukanlah wajib syar'i, Ini wajib akadih Ha, kerana dalam hukum tadi selain tu ada hukum akal dan hukum syarak dan hukum adat. Ha, jadi hukum akal tu lain daripada hukum syarak. Hukum syarak kita tahu hukum-hukumnya wajib, apa ni? Hukum wajib, haram, harus, makro aa, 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 dan apa ni? Makro itu yang dikatakan hukum syarak. Hukum adat pula adalah bergantung pada kebiasaan dalam kehidupan manusia Atau kehidupan uh, dalam negara, itu hukum adat Dan sekarang kita hukum akal Hukum akal wajib mana sentiasa tetap ada Tidak boleh tak ada, mana yang tetap lah Yang wajib tu mana? Yang tetap Yang tak boleh ditukar-tukar Yang mustahil pula, yang tak boleh ada ha, Tak boleh ada, macam mana pun dia tak ada Itu yang dikatakan Mustahil pada akal. Yang harus tu lainlah mana boleh sifat. boleh jadi ada, boleh jadi tak ada, boleh jadi berlaku, boleh tak berlaku. Nah, itu yang dikatakan harus. Itu pada akal saja uh, pada akal lah. Eh? Itulah yang dikatakan sekarang ini kita balik kepada hukum atau sifat-sifat Allah yang mustahil dan hurayannya. Dan masuk pula musannif Menyatakan bahagi yang kedua Iaitu yang mustahil atas Allah Ta'ala dengan katanya Wa mimma yastahilu fi haqi ta'ala ishruna sifah Wahya adudadul ishrinal ula Artinya Dan setengah daripada mustahil pada hak Allah Ta'ala itu 20 sifat Dan iaitu segala lawan bagi 20 sifat yang pertama. Ha, itulah dia yang dikatakan mustahil. Artinya lawan sifat yang pertama. Wujud lawannya apa? Adam. Mana tak ada. Ha. Bakar yang kekal. Lawannya tidak kekal. Artinya fana Atau dalam bahasa Arabnya fana. Ada benda yang tidak kekal. Ha, kemudian uh, Mukhalafah lil hawadis Lawannya sebaliknya Mumasalah lil hawadis Yang bersamaan Ya muhta'ala bin nafsi Berdiri dengan sendirinya Lawannya Artinya bergantung pada yang lain ha? Eh ilal ghair Itu berhajat kepada yang lain Dan wahdaniyah Lawannya ialah ta'adud Berbilang-bilang Hanya selawannya berbilang-bilang Ha, inilah dia sifat-sifat apa ni uh, salbiah. Uh, yang mana sifat-sifat ini lawan kepada lawannya adalah uh, itu mustahil. Kemudian lawan-lawan sifat ma'ani Kalau kudrat kuasa lawannya lemah atau al ajas dalam bahasa Arab. Irada artinya berganda, lawannya terpaksa al karaha, iaitu sesuatu benda yang terpaksa dilakukan ini mustahil. Kemudian ilmu lawannya jahal, ilmu lawannya Uh, tidak mengetahui iaitu benda ataupun mengetahui sebelum uh, mengetahui tapi sebelum tu tak mengetahui artinya tidak mengetahui sebelumnya uh, kemudian hayat lawannya mati iaitu Allah Taala tidak mati tapi kalau mustahil Allah Taala mati kemudian uh, sama mendengar lawannya tuli itu apa ni uh, akhras uh, tuli ah uh, uh, itu tuli Uh, kemudian uh, basar uh, lawannya ama itu bah uh, uh, maknanya buta. Melihat lawannya buta dan al kalam artinya berfirman lawannya al bukam artinya uh, bisu. Jadi begitulah sifat-sifat yang mustahil lawan kepada sifat-sifat yang wajib. Sifat-sifat yang wajib yang mustahil lawannya mustahil. Lawan kepada mustahil, wajib. Jadi, itulah dia sifat-sifat dua -sifat puluh, lawannya pun dua puluh. sifat yang wajib dua puluh, lawannya pun dua puluh. Maka inilah bahagi yang kedua setengah daripada barang yang wajib atas tiap-tiap mukallaf mengenal akan dia dan iaitu barang yang mustahil pada hak Allah Ta'ala. Jadi, wajib bagi orang mukallaf mengenal yang wajib dan mengenal juga yang mustahil. Tetapi, musanif tiada menyata ia akan selain uh, sekalian barang yang mustahil pada hak Allah. Pada hak Allah. Uh, Ta'ala melainkan setengahnya. Maknanya bukan semua yang mustahil disebut. Tapi, sebahagiannya. Dan iaitu yang mustahil atas jalan tafsir juga ha, Itu yang mustahil atas jalan tafsir saja Bukanlah kesemua mustahil Namun mustahil yang dapat diterangkan saja ha, Iaitu 20 yang lagi akan datang Sebutnya seperti barang yang mengisyarat ia Bagi yang demikian itu dengan katanya itu kata Mustanif Dan dengan Dan setengah daripada barang yang mustahil ha, Bukan semua ya setengah Atas Allah itu 20 sifat Sesungguhnya Telah engkau ketahui Bahawa ini dibinakan Mana diasaskan Atas kaul yang berkata Dengan subut Al-Ahwal Yang diperbuatkan atas uh, Tariqah yang berkata ia dengan bahawa segala perkara itu empat bahagi. Yang pertama maujudat iaitu seperti sifat mani. Ma ha, mana mana benda yang mawujudat ialah sifat-sifat mani. Mana benda tu memang ada. Kedua segala perkara yang ma'dumat seperti sifat salbia. Salbia mana tidak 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 ha? Ha, Iaitu macam Qidam tidak berpemulaan Baqa tidak berkesudahan ha, Mukhalaf al-Hawadis Tidak bersamaan Qiyamu ta'ala bin Nafsi Tidak berhajat kepada yang lain Wahd tidak berbilang-bilang Semua tidak-tidak-tidak mana makduman Dan ketiga segala perkara Ahwal seperti sifat ma'nawiyah Yang ketiga benda-benda ahwal Keadaan saja Ha? Nak katakan ada, dia tak ada Nak kan tiada, dia ada Antara ada dan tiada di tengah-tengah itu dipanggil ahwal Dan keempat umur ha? umur etibaria, perkara-perkara yang apa ni di, ha, dianggapkan sebagai sifat tapi bukan sifat. Dad tapi bukan dad. Ha, dia sifat pun bukan, dad pun bukan, tapi kita anggap sifat. Itulah yang dikatakan sifat nafsiah. Jadi begitulah sifat-sifat yang wajib pada Allah Ta'ala terbagi kepada uh, Nafsiyah, Salbiah, Ma'ani dan ma'nawiyah. Ma Tiada atas kaul yang menafikan dia Yang yakni dibilangkan yang mustahil 20 itu Tiada atas kaul yang menafikan hal yang diperbuatkan atas tariqah Yang berkata ia dengan bahawa segala perkara itu tiga bahagi juga maka hanyalah seperti barang yang telah lalu kenyataannya jadi ada setengah pendapat mengatakan sifat maknawiyah ditiadakan kerana tak perlu kerana sudah ada kudrat buat apa lagi ada kaunu kadiran ada irada tak perlulah kaunu muridan ada ilmu tak perlulah lagi kaunu aliman ada hayat tak perlu lagi kaunu hayyan ada sama tak perlu lagi kaunu samian ada basar tak perlu lagi kaunuh basiran dan ada uh, kalam tak perlu lagi kaunuh mutakalliman ini semua kaunuh ni adalah keadaan iaitu ahwal keadaan-keadaan ini keadaan itu dan sebagainya itu tidak perlu jadi ada 13 saja tidak ada 20 itu atas kaul yang lainlah eh dan kata musannif dan iaitu segala lawan bagi sifat 20 yang pertama Artinya pertama daripada yang mustahil itu lawan bagi yang wajib yang pertama. Dan yang kedua lawan bagi yang wajib yang kedua. Dan demikianlah atas tertib yang dahulu pada bilangan segala yang wajib. Jadi bila pengarah mengatakan uh, yang mustahil kepada Allah Ta'ala itu lawan kepada yang wajib kepada Allah Ta'ala. Jadi yang wajib sama ada 20 atau... 13 Maka lawannya itulah yang mustahil Artinya wujud lawannya Adam ha? Ada lawannya tiada uh, Tiada permulaan lawannya ada permulaan Tiada kesudahan lawannya ada kesudahan Tiada persamaan lawannya ada persamaan uh, Tiada berhajat kepada sesuatu lawannya berhajat kepada sesuatu uh, tiada apa ni asal lawannya tidak se, artinya berbilang-bilang, artinya berlebih daripada satu. Kemudian kuasa lawannya ialah lemah. Kemudian berkehendak lawannya terpaksa, tiada berkehendak. Uh, ilmu lawannya jahil atau tidak mengetahui. Kemudian hayat hidup lawannya mati. Kemudian sama mendengar lawannya buta. Uh, eh, maaf lawannya pekak. Kemudian Basar melihat lawannya buta kalam berk berfirman berkata lawannya bisu. Ini semua lawan-lawan yang 13. Jadi kiaskan kepada yang 14, ha, lawan qaunu qadiran yakni ajizan, qaunu muridan yakni mukrahan, qaunu aliman yakni qaunu jahilan, qaunu uh, hayyan, qaunu maidan, qaunu sa samian Uh, kau asam, kau basiran, kau nuhu amah, kau nuhu kau abkam. Itulah lawan-lawannya. Dan, uh, dan, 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 mengitrak oleh musannif akan segala adrat. Yang dikikaskan oleh adrat, yakni segala lawan atas mukabil bagi segala sifat Allah Ta'ala. Dan tiada akas sebalik, ya kerana bahawa segala sifatnya Allah Taala itu kadim maka tiada ada yadot uh, lawan, maknanya bagi lainnya. Dia, demikianlah diambil daripada kalam Sheikh Yasin dan dibahas padanya dengan bahawasanya berlawan, berlawanan itu nisbah daripada dua pihak. Maka tiap-tiap daripada keduanya Did ha, Did ya bukan dan did, did Iaitu lawan Bagi yang satu lagi Dan tiada lazim dengan daripada Demikian itu Keadaan sifat Ta'ala itu Baharu kerana bahawasanya Did itu Seperti diitlakkan dia Atas yang baharu Di diitlakkan dia atas yang kadim dan murad dengan did di sini makna lugawi jual dan iaitu mutlak bernafi nafian dan jika tiada murad seperti demikian itu maka tiada ini yang dua puluh sekaliannya adlan bagi dua puluh yang pertama dengan makna istilah kerana dideng yakni dua yang yang berlawanan pada istilah itu keduanya keduanya dua pekerjaan yang wujudi keduanya antara keduanya sehingga sehingga hingga khilaf tiada berhimpun keduanya dan terkadang terangkat keduanya seperti hitam dan putih dan tiada pada Dua puluh itu sekaliannya seperti demikian itu. Tetapi setengahnya did dan setengahnya naqid dan setengahnya bersamaan bagi naqid dan setengahnya terlebih khas daripada naqid aa, seperti barang yang lain akan engkau ketahui atasnya insyaAllah ta'ala. Jadi, nak memahami tentang lawan ni saja. Kalau dalam bahasa Arab, lawan tu did. Artinya, kalau ada baharu, lawannya lama. Didun. Nah, ha, ada itu lawannya lama. Uh, keluar, lawannya masuk. Uh, atas, lawannya bawah. Jadi, dalam uh, lawan kepada sifat Allah Ta'ala, tidak seperti begitu. Ha? Uh, kerana apa? Kerana ia adalah... Uh, satu benda yang uh, memang lawan yang tetap Kepada sesuatu dua perkara yang tidak boleh bersama Atau tidak boleh di ada tengah-tengah di antara keduanya Sama ada ini atau ini saja uh, Wujud uh, Antara wujud dan Adam Tak ada lain uh, Wujud dan tiada Jadi benda ini uh, Memang benar-benar lawan Maknanya uh, ini Uh, dua dua ni tak boleh bersama. Tak boleh ada dan tiada tak boleh. Ha, mesti ada ada tiada tiada. Ah ha, begitulah yang lain-lain hingga kiaskan kepada yang 20. Kalau makna tiada kesudahan ha, lawannya ada kesudahan. ha, Itulah did mana tidak boleh tiada kesudahan ada kesudahan sama uh, ha, antara begitu tak boleh. Ah ha, boleh. Ha, misal seorang tadi ada dia kita lawan tinggi lawannya rendah. Tapi dalam antara tinggi dan rendah ada tengah-tengah. Tak tinggi dan tak rendah kan? Ha. Jadi dalam lawan kepada Allah Ta'ala ni tak boleh begitu. Mana dia tetap bila lawan itu, itulah dia. Ha. Tak boleh makna diadakan antara-antara atau boleh jadi lawan dua-duanya bersamaan. Jadi itulah dia untuk mengetahui tentang lawan antara sifat sifat yang 20 yang wajib lawan yang mustahil pula lawannya adalah 20 yang mustahil. Ha, itu uh, jadi cukuplah untuk kita mengetahui sekarang perkara ini kan mana kalau kita dah tahu perkara yang wajib 20 jadi lawannya juga 20. Ha, InsyaAllah nanti insya-Allah kita akan sambung tentang huraian seterusnya. Sifat-sifat yang lawan kepada 20 ini Di minggu hadapan InsyaAllah berjumpa lagi Salam daripada Masjid Darul Makmur Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh